Halo semua, selamat datang ke channel ini. Hari ini saya akan review manhwa The God of High School chapter kelima. Yang baru datang ke channel ini, minta tolong subscribe dan jangan lupa tekan butang loncengnya supaya tidak terlepas video-video yang saya upload nanti. Di sebuah bilik mesyuarat rahasia, seorang pegawai berpangkat tinggi menunjukkan gambar satelit yang diambil pada 8 April. Gambar tersebut menampilkan sesuatu yang aneh. Sebuah pulau berbentuk seperti telapak tangan manusia. Para pegawai yang hadir dalam mesyuarat itu berbisik-bisik, kebingungan dengan apa yang mereka lihat. Presiden Amerika Syarikat, Obama Sharif, yang turut hadir, menatap gambar tersebut dengan serius. Menurut saya, bentuknya seperti telapak tangan. Bagaimana menurut kalian? Katanya dengan nada bimbang. Tamat ketika mereka masih coba memahami fenomena itu, tiba-tiba suasana menjadi kecoh. Alarm berbunyi dengan kuat, dan pengawal keselamatan berteriak, "Bahaya, bahaya! Kod merah telah aktif! Segera evakuasi!" Keadaan bertukar menjadi panik. Para pegawai bingung, bertanya-tanya apa yang sedang berlaku. Seorang pegawai keselamatan berteriak, "Seseorang telah menyusup ke sini." Beberapa pengawal sudah tumbang, terbaring tidak sedarkan diri di koridor. Seorang pegawai yang masih sedar tidak dapat mempercayainya. Tidak masuk akal. Kita berada 120 tingkat di bawah Pentagon, tempat paling selamat, bahkan dari serangan nuklear. Berapa jumlah mereka? Kau sudah tahu identiti mereka? Seorang pegawai bertanya dengan cemas. Namun, sebelum jawaban diberikan, situasi semakin genting. Seorang lelaki misteri muncul, menyapa dengan nada tenang, "Apa kabar?" Semua orang terkejut dan ketegangan segera memuncak. "Diam di tempat," jerit seorang pegawai keselamatan sambil mengacukan senjata. Pasukan keselamatan yang lengkap bersenjata segera mengepung lelaki itu, bersedia untuk bertindak jika perlu. Lelaki itu, yang berpakaian sut hitam dan tampak tenang, tidak menunjukkan sebarang tanda gentar. Dengan gerakan penuh keyakinan. "Siapa Anda?" tanya Presiden Obama Sharif dengan wajah serius. "Anda orang Tiongkok atau Jepun?" Lelaki itu menundukkan kepala sedikit dan berkata dengan sopan, "Mohon maaf atas kelakuan saya. Ada hal penting yang ingin saya sampaikan kepada Anda." Dia kemudian memperkenalkan dirinya. "Nama saya Mujin Park. Aku adalah anggota Parlemen Majelis Nasional Korea. Di Seoul, tersembunyi di bawah tanah Koaks Samsung Dong, terdapat sebuah lokasi rahasia yang hanya diketahui oleh para petarung elit. Tempat ini dikenali sebagai Aula Balhai, arena pertarungan terbesar yang menjadi medan pertempuran bagi mereka yang terkuat. Di dalam arena ini, ramai petarung berkumpul, termasuk nama-nama besar yang ditakuti dalam dunia pertarungan. Seorang lelaki mengenali mereka satu persatu. Gisung Na yang digelar Macan Yongdung Po terkenal dengan kemahirannya dalam tinju dan menguasai kawasan tersebut. Dorak Lee dari Sindorim, seorang petarung yang berlatih menggunakan palu dengan pukulan yang sangat berbahaya. Seong Min Kim yang dijuluki Kesatria Yonshin Nae, seorang petarung kejam yang menggunakan jurus unik belalang sembah. Di antara mereka, seorang lelaki yang bernama Dory Cha juga menjadi perhatian. Dia terkenal karena sering menantang orang bertarung akibat emosinya yang tidak stabil. Dengan wajah marah, dia mengancam, "Aku akan memukulmu. Kenapa? Karena aku sedang tidak senang." Sementara itu, seorang lelaki berbadan besar, Sansu, yang sedang menikmati buah ceri Cornelian Jepun, disebut-sebut menjadi lebih kuat selepas memakannya. Dia mengunyah ceri dengan santai sambil berkata, "Ceri ini bagus untuk pria." Namun suasana tiba-tiba berubah apabila seseorang menunjuk ke arah seorang gadis yang baru tiba. "Hei, lihat, astaga, kenapa si imut itu ada di sini?" kata seorang lelaki dengan wajah terkejut. Dalam nada penuh kejutan, lelaki itu mendedahkan bahwa gadis tersebut telah mengalahkan Min Seo Seo, seorang petarung terhebat di Dongdaemun, sehingga mengalami kecederaan parah. Ketika seorang lelaki coba mencabar Mira, dia dengan tenang tetapi tegas menyuruhnya diam. Kegagahannya serta aura yang kuat menyebabkan lelaki-lelaki di sekelilingnya menjadi takut dan patuh. Sementara itu, beberapa petarung lain berada di dalam dewan, masing-masing dengan gaya dan personality unik.
Ada seorang lelaki yang tenang menyelesaikan kiub Rubik, seorang petarung berpenampilan samurai, seorang lelaki dengan rambut ungu memakai fon kepala, seorang wanita dengan rambut hijau kelihatan menggoda, dan seorang lagi lelaki berkacamata yang membaca buku dengan busur tergantung di belakangnya. Di suatu kawasan, Mori dan Han sedang berbual. Han dengan ekspresi serius bertanya kepada Mori, "Bagaimana menurutmu?" Mori yang sedang mengikat kasut menjawab dengan nada kelakar bahwa manusia sepatutnya tidur sekurang-kurangnya 10 jam sehari, bukannya 8 jam seperti yang disarankan. Mereka kemudiannya saling bertukar nama, dengan lelaki yang ceria memperkenalkan dirinya sebagai Mori Jin dan yang serius memperkenalkan dirinya sebagai Daewi Han. Mori Jin tersenyum lebar sambil mengucapkan terima kasih atas bantuan yang diberikan oleh Daewi sebelumnya. Mereka berdua kelihatan semakin akrab, seolah-olah akan menghadapi sesuatu yang besar bersama. Di bahagian lain gelanggang, sekumpulan individu berpakaian sut hitam sedang memerhatikan suasana dari bilik kawalan. Salah seorang daripada mereka, seorang lelaki berambut merah, menyatakan bahawa jumlah peserta tahun ini sangat ramai. Dia kemudian bertanya kepada rakan-rakannya siapa yang mereka fikir akan menang dalam peringkat akhir pertandingan tersebut. Ketua R dengan ekspresi dingin menyebut nombor 41, merujuk kepada Mori Jin. Dia seolah-olah sudah menjangkakan bahawa Mori Jin bakal menjadi ancaman besar dalam kejohanan itu. Seorang lagi ahli eksekutif kelihatan sinis, memperlekehkan Ketua R yang telah mengalami kecederaan serius akibat seorang peserta. Dia dengan nada menghina berkata, "Kalau aku jadi kamu, aku lebih baik bunuh diri." Di tengah-tengah ketegangan, seorang lelaki berkulit gelap yang kelihatan sangat berkarisma melangkah ke hadapan dan berkata dengan tegas, "Tolong hentikan." Dua lelaki yang sebelum ini kelihatan seperti hendak bertarung, terus menghentikan pergerakan mereka dengan serta-merta. Wajah mereka kelihatan terkejut dan mereka segera berundur, menunjukkan bahawa mereka menghormati atau mungkin takut kepada lelaki itu. Lelaki berkarisma itu kemudian memberi amaran, "Jika kalian bertarung lagi seperti dulu, aku tidak akan tinggal diam." Kata-katanya memberikan kesan yang mendalam kepada kedua-dua lelaki tadi, menyebabkan mereka semakin cemas. Lelaki berambut putih itu berkata dalam hati, peserta nombor 105, seorang yang digelar Monster Tulen, menunjukkan bahawa dia mungkin seorang pejuang yang sangat kuat dan menakutkan. Seorang lelaki dengan cermin mata hitam dan senyuman sinis mengambil alih perhatian semua orang melalui pembesar suara. "Tes, semua boleh dengar aku," katanya dengan nada santai tetapi berwibawa. Dia kemudian mengumumkan kepada semua hadirin bahawa sejak mereka memasuki tempat ini, mereka sudah pun menerima suntikan bionano dan diberikan gelang khas yang mengawal keadaan tubuh mereka. Teknologi yang canggih sedang diperkenalkan kepada para peserta. Satu suntikan khas yang mengandungi partikel bionano telah diberikan kepada mereka. Partikel nano ini berfungsi untuk memastikan mereka boleh bertahan hidup semasa bertarung, menjadikan perlawanan lebih ekstrim, tetapi tanpa risiko kematian. Salah seorang peserta melihat gelang di pergelangan tangannya, yang sebenarnya merupakan teknologi nano antaramuka yang mengawal dan merekodkan tahap kesihatan serta kekuatan mereka. Teknologi canggih yang diberikan kepada para peserta kini menunjukkan fungsinya. Alat yang dipakai oleh mereka dapat membaca informasi mengenai kekuatan fizikal dan tenaga setiap individu. Dengan kata lain, mereka kini boleh mengetahui data lawan mereka sebelum bertarung. Daewi Han kelihatan serius sambil melihat gelangnya, sementara Mori Jin masih dalam keadaan santai dan hampir tertidur, seolah-olah tidak terlalu mempedulikan perkara ini. Namun, seorang peserta lain, Mira, kelihatan terkejut apabila gelangnya berbunyi, menandakan dia sedang menerima data yang berkaitan dengan pertarungan. Setelah semua peserta menerima maklumat mereka, seorang lelaki dengan cermin mata hitam merah dan senyuman sinis mengumumkan, "Baiklah para hadirin," katanya dengan nada penuh semangat. "Silakan bertarung, mulai sekarang." Dan chapter pun tamat. Terima kasih yang telah menonton sampai penghujung video ini.
Saya ucapkan terima kasih dan semoga bertemu di video yang akan datang.